pendengaran permohonan untuk menerima masuk dan mendaftaraikan pempetisyen sebagai peguam bela dan peguam cara di Mahkamah Tinggi Malaya secara sidang video. Dengan izinnya Arif, perbicaraan mahkamah pada hari ini dijalankan secara sidang video atas persetujuan semua pihak berikutan Perintah Kawalan Pergerakan. Seterusnya, mahkamah ingin mengingatkan semua pihak agar kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai giliran. Diminta kerjasama tuan-puan agar tidak melayari live streaming di YouTube berdekatan tuan-puan di dalam bilik yang sama semasa proceeding sedang berjalan kerana dikhuatiri akan mengganggu sistem rakaman audio. Hakim yang bersidang pada hari ini ialah Yang Arif Hakim Datuk Wan Ahmad Farid bin Wan Saleh. Dengan izin Yang Arif, pempetisyen pertama WA18183-02-2021 Ho Jia Hui. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Ho Jia Hui, pempetisyen yang pertama. Persilakan. Dengan izin Yang Arif, saya Yap Yung Hui. Persilakan Mubah Satu. Telah ditetapkan untuk pendengaran petisyen penerimaan masuk pempetisyen pertama. Dengan izin Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan hujahan saya dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. My Lord, may I introduce the petitioner, Ho Jia Hui. Petitioner was born on 1st of June. Commenced the pupillage in Messrs. Azmi and Associates under the tutelage of Ms. Serena Abdul Samad. On this special day, the petitioner has a wishes to express her utmost gratitude, first of all, to her family. She would like to thank her parents for the effort and sacrifices they have made to provide her with the best education and to give her the life that she has. Her parents have always inspired her. Is that system audio ke video? Thank all her friends and her bar school comrades, particularly Rong Feng, Gabriel, Nicole, Li Hui, Lydia, Sherlene, and Jing Er for always being there for her through her ups and downs and for celebrating all of her life's milestones so far with her and the many more to come. The petitioner would like to thank her pupil master, Ms. Serena Abdul Samad, the managing partner of Azmi and Associates, Dato' Azmi Muhammad Ali, and Mr. Jonathan Law, Ni Song, for their willingness to share their wisdom. On off, you hear? Maybe internet connection. Yun, Jasmine, Thomas, and Jasper for their patient guidance and assistance throughout her pupillage journey, making her experience there a meaningful and rewarding one. Finally, the petitioner would like to thank me, her mover today,
as I've kindly agreed to move her call. Yang Arif, saya percaya bahawa pempetition adalah seorang yang berkelayakan di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan semua kertas pempetition adalah sempurna dan teratur. Saya juga percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Yang Berbahagia Peguam Negara. Ya, ada kaunselor. Cari bantahan ya, Arif. Bang Malaysia. Majlis Peguam tidak ada sebarang bantahan yang Arif. Tuan Kuasa Peguam di tengah, Tuan Kuasa Peguam Selang, Kuala Lumpur. Ya, yang Arif. Jadi Tuan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada sebarang bantahan. Terima kasih. Oleh sebab kertas-kertas kawasan alat teratur dan pihak-pihak yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, mahkamah dengan ini membenarkan permohonan petisyen dan menerima masuk Ho Jia Hui sebagai pembela dan pengacara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Ho Jia Hui dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi. Terima kasih, Yang Arif. Saya dengan rendah diri memohon kebenaran mahkamah untuk pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih, Yang Arif. Tanya. Terima kasih, Yang Arif. Next. Amir, Izzat, Amir. Dengan izin, Yang Arif, petisyen kedua, WA18-296-03-2021, Raihan Nasiha binti Rafidi. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin, Yang Arif, saya, Raihan Nasiha Rafidi, pempetisyen kedua. Silakan. Dengan izin, Yang Arif, saya, Sarah Kambali, hadir bagi pihak pempetisyen kedua, Raihan Nasiha binti Rafidi. Yang Arif, bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur seperti mana yang telah diperkenalkan kepada Yang Arif sebentar tadi. Yang Arif, sebelum saya mengusulkan pendengaran permohonan pempetisyen yang memohon untuk menerima masuk sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya, izinkan saya memperkenalkan pempetisyen terlebih dahulu. Pempetisyen Raihan Nasiha binti Rafidi dilahirkan pada 15 Oktober 1996 di Subang Jaya, Selangor dan dibesarkan di Kuala Lumpur. Pempetisyen merupakan anak ketiga daripada empat orang cahaya mata kepada pasangan Encik Rafidi bin Othman dan Puan Nik Najihah binti Nik Ahmad. Yang Arif, pempetisyen telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Rendah Islam Pintar Desa Melawati dan seterusnya melanjutkan pelajaran peringkat menengah di Sekolah Menengah Setiabudi Gombak sebelum meneruskan pelajaran di SMKA Kuala Lumpur di mana pempetisyen menduduki sijil peperiksaan Malaysia SPM pada tahun 2013. Berbekalkan dorongan dan sokongan ibu bapa serta ahli keluarga pempetisyen pada tahun 2014, pempetisyen memilih untuk menyambung pelajaran dalam asasi undang-undang di Pusat Asasi Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM. Seterusnya, pempetisyen telah berjaya menamatkan pengajian dalam jurusan undang-undang dan memperoleh ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian pada tahun 2019 dari Kuliah Undang-Undang Ahmad Ibrahim UIAM. Pada tahun berikutnya, pempetisyen telah berjaya memperoleh ijazah sarjana muda yang kedua iaitu ijazah sarjana muda undang-undang syariah dengan kepujian dari universiti yang sama.
Setelah menamatkan pengajian tinggi, Pompetition telah menjalani latihan dalam kamar di bawah bimbingan dan penyeliaan Dr. Aida Othman di Tetuan Zaid Ibrahim & Co. dan telah menyempurnakan latihannya selama 9 bulan pada 17 Disember 2021 yang lalu. Ya Arif, pada hari yang penuh bersejarah ini, izinkan saya merakamkan ucapan penghargaan bagi pihak Pompetition. Pertama sekali, Pompetition ingin memanjatkan setinggi-tinggi rasa syukur kehadrat Ilahi kerana dengan izin dan limpah rahmatnya, Pompetition telah dengan jayanya menyempurnakan latihan dalam kamar selama 9 bulan serta diberi peluang untuk mengecapi berbagai kurniaan yang tidak dapat dihitung selama 25 tahun kehidupan Pompetition. Seterusnya, Pompetition ingin mengucapkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga kepada kedua ibu bapa Pompetition yang disayangi, iaitu Encik Rafidi bin Osman dan Puan Nik Najihah binti Nik Ahmad atas segala kasih sayang yang dicurahkan serta pengorbanan dan penat lelah yang perlu mereka tempuhi sepanjang membesarkan Pompetition. Pompetition percaya bahawa kedua-dua ibu bapa Pompetition sentiasa menginginkan yang terbaik buat Pompetition dan ianya bukan mudah untuk sampai ke peringkat ini tanpa iringan doa dan restu mereka. Tidak dilupakan kepada ketiga-tiga adik-beradik yang dikasihi, Raihana Nadira, Ryan Nabila dan Muhammad Razin. Terima kasih diucapkan kerana sentiasa memberi inspirasi untuk tidak berputus asa dan sentiasa mengorak langkah ke hadapan dalam mengejar cita-cita yang ingin dikecapi. Pompetition juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh warga Tetuan Zaid Ibrahim & Co, terutamanya kepada Dr. Aida Othman serta Puan Lily Adlina Hashim yang sentiasa memberikan kepercayaan, bimbingan dan tunjuk ajar kepada Pompetition sepanjang menjalani latihan dalam kamar. Pompetition sangat menghargai serta atas segala ruang dan peluang yang diberikan sepanjang menjalani tempoh latihan tersebut. Tidak dilupakan juga buat seluruh warga pendidik Pompetition sejak di bangku sekolah sehingga di universiti yang telah banyak berjasa dalam menyampaikan ilmu kepada Pompetition tanpa mengenal rasa jemu dan erti penat lelah untuk memastikan Pompetition berjaya dalam setiap pendidikan peringkatnya. Akhir kata, Pompetition juga ingin merakamkan ucapan terima kasih serta penghargaan buat rakan-rakan yang sentiasa memberikan sokongan moral, terutama sekali kepada Alia, Hilya, Ain, Kamila, Najah, Hafizah dan Dania. Tidak dilupakan juga kepada rakan-rakan seperjuangan sepanjang tempoh latihan dalam kamar, terutamanya Najla, Fazrina, Sahira, Syaupi dan Lien. Serta rakan-rakan yang lain yang tidak dapat disenaraikan satu persatu yang telah banyak membantu dan memberikan dorongan secara langsung maupun tidak langsung di setiap langkah untuk menjadi seorang peguam bilan dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melayu. Ya Arif, saya sesungguhnya percaya bahawa semua surat cara Pompetition adalah dalam keadaan teratur dan Pompetition merupakan seorang yang layak untuk diterima terima masuk dan didaftaraikan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melaya menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan saya juga percaya bahawa tiada bantahan daripada pihak rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan berkenaan. Dengan itu, saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah yang mulia ini agar Pompetition Raihan Nasiha binti Rafidi diterima masuk dan didaftaraikan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi. Peguam Negara. Ada bantahan dari pihak Peguam Negara yang Arif. Bahagian Malaysia. Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan yang Arif. KL Bar Committee. Jawatan kuasa peguam kerumpu tiada sebarang bantahan, Arif. Oleh kerana pihak-pihak yang relevan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini dan oleh kerana semua kertas-kertas kausa adalah teratur, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pompetition dan menerima masuk Raihan Nasiha binti Rafidi sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melaya dan juga memerintahkan nama Raihan Nasiha binti Rafidi dan penerimaannya
didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Saya dengan rendah diri memohon kebenaran untuk pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih, Yang Arif. Tania. Dengan izin, Yang Arif, pempetisyen ketiga, WA 18-300-03-2021, Nur Sakinah binti Syahrin. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin, Yang Arif, saya Nur Sakinah binti Syahrin, pempetisyen ketiga. Dipersilakan, Miss Kukila. Dengan izin Yang Arif, saya Kukila Wani Wadivelu, peguam penyusul yang mewakili pempetisyen ketiga di hadapan Yang Arif hari ini, Nur Sakinah binti Syahrin, dan bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Yang Berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor yang telah pun diperkenalkan sebentar tadi. Yang Arif, izinkan saya memperkenalkan pempetisyen yang dinamakan pada hari ini, Nur Sakinah binti Syahrin. Pempetisyen dilahirkan pada 13 Januari 1996 di Kuala Lumpur dan merupakan anak kedua kepada Syahrin bin Isa dan Nur Aniza binti Isa. Pempetisyen telah menerima pendidikan awal sejak usia seawal 5 tahun lagi. Pempetisyen juga merupakan pelajar yang cemerlang di peringkat sekolah rendah dan juga di peringkat sekolah menengah, Yang Arif. Pempetisyen turut telah menyambung pelajarannya di peringkat STPM dan berjaya untuk menjadi pelajar STPM paling cemerlang di SMK Hulu Klang. Di bawah bimbingan dan dorongan kedua ibu bapanya, pempetisyen seterusnya melanjutkan pelajaran di dalam jurusan ijazah undang-undang di Universiti Teknologi MARA dan berjaya menamatkan pelajarannya pada September 2020. Pempetisyen telah memulakan latihan dalam kamar di Tetuan David Guru Padam and Kuih pada bulan Mac tahun lepas di bawah tunjuk ajar pengajar pertamanya Cik Teng Xiao Yen dan menyambung baki akhir dua bulan latihan dalam kamar di bawah tunjuk ajar pengajar keduanya Encik Chan Wek Seng. Sepanjang tempoh latihan dalam kamar pempetisyen di dalam Tetuan David Guru Padam and Kuih, pempetisyen telah didedahkan kepada bidang litigasi khususnya bagi kes-kes sivil. Firma guaman sepanjang tempoh pempetisyen juga menjalani latihannya mengendalikan kes-kes keluarga, komersial, perhubungan perusahaan dan jenayah di semua peringkat mahkamah. Pempetisyen telah dilatih dan mengambil bahagian dalam kes-kes sivil dari tahap permulaan hingga ke tahap penghakiman dan juga proses rayuan. Pempetisyen turut berpeluang untuk mempelajari menyaksikan kemahiran advokasi peguam sewaktu perbicaraan dalam sidang mahkamah terbuka dan juga atas talian. Pengalaman yang paling tidak boleh dilupa oleh pempetisyen Yang Arif sewaktu menjalani latihan adalah semasa pempetisyen harus menemani pengajarnya bersama-sama dengan bailiff mahkamah untuk menampal notis di ladang-ladang kelapa sawit milik anak guam Tetuan David Guru Padam and Kuih di Dengkil Selangor. Pengalaman tersebut telah membuka mata pempetisyen bahawa tugas-tugas seorang peguam bukanlah hanya terhad kepada kerja di pejabat dan di mahkamah, malah tugas seorang peguam turut melibatkan kerja di luar zon selesa mereka. Pengalaman tersebut merupakan pengalaman yang paling menarik sepanjang tempoh pempetisyen di firma tersebut. Pengajar pertama pempetisyen seringkali mengingatkan kepada pempetisyen agar sentiasa memeriksa kerja berulang kali agar tiada kesilapan dilakukan dan tidak pernah merasakan darjat pempetisyen lagi rendah daripada beliau dengan sentiasa melayan pempetisyen seakan-akan pempetisyen seorang peguam ketika itu. Dan sering mengatakan kepada pempetisyen untuk act like a lawyer, think like one.
walaupun pempetisyen hanyalah seorang pelatih dalam kamar ketika itu. Nasihat dan kesemua tunjuk ajar Cik Teng Xiao Yan amat dihargai dan diamati oleh pempetisyen serta turut menanamkan sifat untuk sentiasa memberikan yang terbaik dan berhati-hati dalam melakukan sesuatu kerja. Encik Chan Tuat Seng pula sering memberikan kata-kata semangat untuk pempetisyen untuk terus berusaha menamatkan tempoh latihan di firma tersebut. Pempetisyen amat menghargai dan bersyukur kerana dapat merasai pengalaman yang sungguh bermakna di Tetuan David Guru Pada Man Kui. Pempetisyen turut ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada Encik Kui, Encik Jonas, Puan Widya dan Puan Azwar kerana mereka juga telah banyak memberikan bimbingan dan tidak lelah memberikan tunjuk ajar kepada pempetisyen. Yang Arif, pempetisyen juga ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada individu-individu paling berharga dalam hidup pempetisyen di mana tanpa mereka, pempetisyen tidak akan berada di sini pada hari ini. Pempetisyen ingin merakamkan rasa bersyukur dan setinggi-tinggi penghargaan kepada ayahanda dan ibunda pempetisyen atas kasih sayang, dorongan, semangat dan sokongan tanpa henti kepada pempetisyen sepanjang hidupnya. Segala pencapaian dan kejayaan oleh pempetisyen sehingga hari ini adalah berkat doa dan bimbingan kedua orang tuanya dan pempetisyen mendedikasikan kesemuanya kepada mereka. Pada kesempatan ini juga ucapan terima kasih ditujukan kepada adik-beradik pempetisyen yang sering memberikan kasih sayang dan menghiburkan hati petisyen. Pempetisyen juga ingin berterima kasih kepada sahabat-sahabatnya Syafiqah Liana, Arifah Anissa, Ainul Shuhada, Aisyah Shahira, Zulaifra Firdaus, Shahiza, Fatin Liana Law, Farah Hidayah, Ain Shakira dan kesemua teman-teman tersayang pempetisyen kerana sering memberikan dorongan dan kata-kata semangat agar pempetisyen meneruskan perjalanannya tatkala pempetisyen berada di ambang putus asa. Yang Arif, saya percaya pempetisyen di hadapan Yang Arif merupakan seorang yang layak dan sesuai untuk diterima masuk sebagai seorang peguam bela dan peguam cara di mahkamah yang mulia ini. Saya selanjutnya percaya bahawa kesemua surat cara pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya juga percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya dari badan-badan yang telah diperkenalkan sebentar tadi tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap pempetisyen yang ditemukan pada hari ini. Oleh yang demikian, Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon izin Yang Arif agar pempetisyen diterima masuk dan didaftar RAI sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan dari pihak Peguam Negara. Peguam Malaysia. Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sembarang bantahan. Jawatankuasa Peguam Selangor. Dengan izin Yang Arif, Jawatankuasa Peguam Selangor tiada sembarang bantahan. Oleh kerana pihak-pihak yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, dan oleh kerana semua kertas-kertas kausa adalah teratur, mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Nur Sakinah binti Syahrin sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nur Sakinah binti Syahrin dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, dengan segala hormatnya, saya pohon agar pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih Yang Arif. Tahniah. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, pempetisyen keempat WA 18-319-03-2021 Muhammad Aidil Akmal bin Syaridan. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama Muhammad Aidil Akmal bin Syaridan, pempetisyen yang keempat. Silakan Cik Khalisa. Dengan izin Yang Arif, saya Khalisa binti Badru Amini hadir bagi pihak pempetisyen Muhammad Aidil Akmal bin Syaridan. Yang Arif, bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia,
dan Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah pun diperkenalkan sebentar tadi. Ya Arif, izinkan saya memperkenalkan petition terlebih dahulu. Petition telah dilahirkan pada 30 November 1997 dan merupakan anak kedua daripada tiga adik-beradik kepada pasangan Sharidan bin Dali dan Rosnita binti Khamis. Petition telah menerima pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Stella Maris, Perlis dan kemudiannya meneruskan pendidikan sekolah menengahnya di Sekolah Menengah Sains Tuanku Said Putra Perlis. Sebelum melanjutkan pengajiannya dalam jurusan undang-undang di Fakulti Undang-Undang Universiti Teknologi Mara, Shah Alam. Beliau telah menamatkan pengajiannya pada Januari 2021 dan dianugerahkan ijazah sarjana muda undang-undang kepujian. Yang Arif, competition kemudiannya telah memulakan latihan dalam kamarnya di Tuan Nurul Hafizah dan Associates di bawah pengajaran Puan Nurul Hafizah binti Hassan dan di bawah bimbingan Encik Ahmad Faiz bin Munawar dan Puan Zeti binti Zulkifli. Sepanjang tempoh 9 bulan latihan dalam kamarnya, competition telah mempelajari selok-belok perundangan Malaysia dengan lebih mendalam lagi terutamanya dalam bidang litigasi jenayah, litigasi sivil dan juga syariah. Sungguhnya competition berasa sangat beruntung kerana dapat menyelami pelbagai aspek undang-undang dalam masa 9 bulan di firma tersebut. Di hari yang penuh bersejarah ini, competition mendedikasikan sepenuhnya penghargaan beliau kepada ibu bapanya yang tercinta untuk kasih sayang tanpa penghujung, bimbingan dan sokongan sepanjang competition bernafas. Tiada apa yang lebih mengembirakan competition di dunia untuk kesihatan dan lindungan Allah buat keduanya. Tidak dilupakan juga buat adik-beradik iaitu Syazatu Nabila dan Amar Mufris, keluarga, guru-guru, pensyarah-pensyarah dan teman-teman untuk jasa doa dan dorongan mereka. Penghargaan khas competition kepada pengajar beliau, Puan Nur Hafizah binti Hassan yang telah banyak membimbing, mengajar serta bersabar dengan kerana competition. Penghargaan ini juga dipanjangkan untuk Puan Zeti Zulkifli, Encik Faiz Munawar dan Dato' Wan Azmi di atas tunjuk ajar masa, nasihat dan sokongan sepanjang tempoh latihan competition di firma tersebut. Selain itu, competition juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada peguam-peguam di Nur Hafizah dan Associates, terutamanya kepada Najla Zayanti, Isaac, Izzat, Azri dan tidak lupa juga kepada Syahira dan Wan Sarah Ibina yang telah banyak membantu dan memberi dorongan kepada beliau. Competition sangat menghargai semua ajaran dan pengalaman yang diperolehinya semasa di sana. Sungguhnya tempoh selama 9 bulan bersama perempuan di Nur Hafizah dan Associates tidak akan dilupakan oleh competition. Tidak dilupakan juga kepada rakan-rakan seperjuangan pelatih dalam kamar iaitu Alif Haikal, Luqman dan Laila Azwar. Di kesempatan ini, competition ingin berterima kasih kepada pensyarah-pensyarah competition semasa di UiTM, terutamanya kepada Dr. Hatini, Puan Hafsyah, Puan Rafizah, Puan Azlina, Puan Isma, Puan Fazlin, Puan Roslinda, Encik Adlan dan kesemua pensyarah-pensyarah yang telah memberikan tunjuk ajar dan semangat kepada competition. Seterusnya semasa competition menjalani latihan dalam kamar dan sehingga ke hari ini. Juga tidak dilupakan kepada Puan Nana dan Puan Zalifa yang sangat banyak membantu memudahkan urusan competition. Kenangan dan jasa bersama kedua-dua insan ini tidak akan dilupakan dan competition berdoa agar Allah mempermudahkan urusan kedua-dua insan yang hebat ini. Selain itu, competition juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih atas dorongan dan sokongan rakan-rakannya yang banyak membantu menceriakan competition sepanjang mengharungi latihan dalam kamar tersebut. Terutamanya teman teristimewa Syed Ashraf, Ashraf Izzuddin, Farhan Ghaffar, Kamil Syahril, Ahmad Syamil, Amirul Ashraf, Saiful, Anis Natasha, Siti Nurul Atika, Aisyah, Khairina, Fatiha, Nizam, Alif Haikal, Puteri Suraya, Nur Izzati dan rakan-rakan yang hadir pada hari ini. Competition juga berterima kasih kepada saudara Umar Izzat yang tidak pernah penat memberi tunjuk ajar dan nasihat kepada competition sejak dari zaman belajar sehinggalah ke hari ini. Competition percaya rakan-rakan beliau merupakan tulang belakang dan merupakan antara penyumbang terbesar keberadaan competition pada hari ini. Terima kasih buat semua. Yang Arif, saya percaya bahawa semua surat cara competition adalah sempurna dan teratur.
Saya juga sesungguhnya percaya bahawa Yang Berbahagia Peguam Negara, Tuan Setiausaha Majlis Peguam dan Tuan Setiausaha Ahli Jawatankuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai sebarang bantahan kepada petisyen-petisyen. Peguam Negara. Ada bantahan dari pihak Peguam Negara Yang Arif. Bahawa Malaysia. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Jawatankuasa Peguam Negeri. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor tiada sebarang bantahan. Oleh yang demikian, Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon satu perintah agar petisyen Muhammad Aidil Akmal bin Sharidan dapat diterima masuk dan ditakutaraikan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melayu. Mohon Yang Arif memperkenalkan perintah seperti yang berikut. Terima kasih. Oleh kerana kertas-kertas kausa telah teratur, dan kerana pihak Peguam Negara, Majlis Peguam dan Bar Selangor tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan petisyen dan menerima masuk Muhammad Aidil Akmal bin Sharidan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melaya dan juga memerintahkan nama Muhammad Aidil Akmal bin Sharidan dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Melaya. Terima kasih, Yang Arif. Saya dengan rendah diri memohon agar petisyen dibenarkan untuk menyalonkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih, Yang Arif. Tania. Terima kasih, Yang Arif. Dengan izin, Yang Arif, pempetisyen kelima WA18379-03-2021 Nur Syairah binti Zamri. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin, Yang Arif, saya Nur Syairah binti Zamri, pempetisyen kelima. Dipersilakan, Encik Ahmad Fazli. Dengan izin, Yang Arif, saya Ahmad Fazli bin Abdul Ghani, peguam penyusul yang mewakili petisyen kelima, Nur Syairah binti Zamri. Sama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana saya, iaitu mewakili wakil-wakil yang mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Peguam seperti mana yang telah pun diperkenalkan sebentar tadi. Yang Arif, hari ini telah ditetapkan bagi pendengaran permohonan penerimaan masuk petisyen kelima sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Lebih dahulu, Yang Arif, saya ingin memperkenalkan latar belakang petisyen. Petisyen telah dilahirkan pada 21 Oktober 1996 dan merupakan anak kedua kepada Encik Zamri bin Harun dan Puan Nurazian binti Bulin. Dibesarkan di Kelang, Selangor, petisyen memulakan pendidikan awalnya di Sekolah Kebangsaan Sri Andalas dan seterusnya menamatkan pendidikan menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Andalas Kelang, Selangor. Petisyen kemudiannya menyambung pengajian Diploma Sains di Universiti Teknologi Marah, Kampus Tapah sebelum melanjutkan ijazah Sarjana Muda Kepujian Undang-Undang di Universiti Teknologi Marah, Kampus Shah Alam. Petisyen kemudiannya menjalani latihan dalam kamar di Tetuan Gurdip Sarjin & Co. bermula pada 15 Mac 2021 di bawah bimbingan dan tunjuk ajar Encik Gurdip Singh, anak lelaki Pia Rasik. Yang Arif, pada hari yang sungguh bermakna ini, petisyen ingin merangkap setinggi-tinggi penghargaan kepada insan yang paling istimewa dan bermakna dalam hidup petisyen, iaitu ibu petisyen, Puan Nurazian dan ayah Encik Zamri serta adik-beradik petisyen iaitu Aisyah dan Haq. Seterusnya, Yang Arif, petisyen ingin merakamkan setinggi penghargaan kepada Encik Gurdip Singh dan Encik Samrit Singh atas peluang yang diberikan untuk menjalani pelatihan dalam kamar di Tuan Gurdip Singh & Co. selama 9 bulan. Petisyen berasa amat bersyukur
dan berterima kasih kerana telah diberikan tunjuk ajar yang berterusan daripada Encik Gudip dan Encik Samrit sepanjang tempoh. Seterusnya, Yang Arif, competition juga ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada rakan-rakan competition iaitu Fifi Izzati, Fatin Nazira, Syahril Yahya, Amirul Ashraf, Ashraf Hilmi, rakan-rakan daripada Kamalia and Co serta rakan-rakan sekolah yang sentiasa ada bersama competition. Yang Arif, competition juga turut memberikan penghargaan kepada individu yang telah banyak menyumbang secara langsung maupun tidak langsung pada kejayaan competition pada hari ini. Ya Arif, saya sesungguhnya percaya bahawa semua kertas kausa adalah teratur dan saya percaya bahawa competition adalah seorang yang layak menurut Akta Profesional Undang-Undang 1976 untuk diterima masuk dan didaftarteraikan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya daripada pihak-pihak yang berkenaan tidak memberi sebarang bantahan, Yang Arif. Peguam Negara. Ada bantahan, Yang Arif. Bahan Malaysia. Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor. Mazing, Yang Arif. Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor tiada sebarang bantahan. Oleh kerana pihak-pihak tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini dan oleh kerana mahkamah diyakinkan bahawa semua kertas-kertas kausa adalah teratur, mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Nur Syairah binti Zamri sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya dan dengan ini memerintahkan nama Nur Syairah binti Zamri dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi. Terima kasih, Ya Arif. Saya memohon kebenaran untuk petisyen menyarungkan jubah ini. Dipersilakan. Terima kasih, Arif. Tania. Dengan izinnya, Arif, competition ke-6 WA 18-1572-10-2020 Nuha Farzana binti Nur Azam. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin, Yang Arif, saya Nuha Farzana binti Nur Azam, competition yang ke-6. Persilakan Cik Izzah Hajar. Dengan izin, Yang Arif, saya Izzah Hajar binti Ahmad Izzam, peguam pengusul yang hadir bagi pihak competition Nuha Farzana binti Nur Azam pada hari ini. Bersama-sama saya ialah rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatankuasa Majlis Peguam Kuala Lumpur yang telah pun diperkenalkan terlebih dahulu pada Yang Arif. Yang Arif, izinkan saya memperkenalkan pempetisyen. Dilahirkan pada 24 November 1997, pempetisyen merupakan anak ketiga daripada empat orang cahaya mata kepada Encik Nur Azam bin Shu'ib dan Puan Faizah binti Muhammad Zain. Pempetisyen telah menerima pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Tunku Ismail dan meneruskan pendidikan peringkat menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Bakar Arang dan Sekolah Menengah Sains Pokok Sena. Seterusnya, pempetisyen telah menyambung pengajian peringkat asasi di Universiti Teknologi Mara UITM, Kampus Dengkil dalam jurusan undang-undang. Pempetisyen juga telah berjaya menamatkan pengajian pada September 2020 di Universiti Teknologi Mara UITM Shah Alam dan dianugerahkan ijazah Sarjana Muda Undang-Undang Kepujian. Sejurus selepas menamatkan pengajiannya, pempetisyen telah menjalani tempoh sebagai pelatih dalam kamar di Tetuan Kamdan & Co. di bawah pengajaran Encik Muhammad Kamdan bin Muhammad Mat Torai yang telah menjadi mentor yang sangat hebat kepada pempetisyen. Sepanjang tempoh latihan dalam kamar, pempetisyen diberikan peluang yang melimpah ruah untuk mempelajari selok-belok perundangan. Pempetisyen juga ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada Barisan Tenaga Kerja di Tentuan Kamdan & Co yang telah banyak memberi tunjuk ajar dan ilmu-ilmu yang bermanfaat kepada pempetisyen. Yang Arif, pada hari yang bermakna ini, pempetisyen juga ingin mengucapkan rasa syukur dan terima kasih kepada kedua ibu bapa pempetisyen, Puan Faizah binti Muhammad Zain dan Encik Nur Azam bin Shu'ib yang tidak pernah lelah memberikan sokongan serta mendoakan kejayaan pempetisyen.
Tanpa dorongan dan kasih sayang kedua ibu bapa pempetisyen, tidak mungkin pempetisyen akan berjaya pada hari ini untuk diterima masuk sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melaya. Seterusnya, pempetisyen juga ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada pensyarah-pensyarah universiti yang sentiasa ikhlas dan gigih dalam memberikan tunjuk ajar. Pempetisyen juga amat berbangga memiliki saya katanya sebagai peguam pengusul beliau pada hari yang bersejarah ini. Akhir sekali, pempetisyen juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada rakan-rakan baik pempetisyen dalam tahun akhir jurusan undang-undang UiTM Shah Alam, iaitu Safia, Putri, Husna, Filzah dan Syafiqah kerana telah banyak berkongsi ilmu dan tunjuk ajar sehingga ke hari ini. Tidak lupa juga ucapan terima kasih buat rakan sekelas tahun akhir pempetisyen 8F, terutamanya Syaza, Syasha, Anissa dan Shufia yang telah banyak menceriakan hari-hari pempetisyen. Yang Arif, saya percaya bahawa semua surat cara adalah sempurna dan teratur. Saya juga sesungguhnya percaya bahawa pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili semua badan-badan berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan. Oleh yang demikian, Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon satu perintah agar pempetisyen dapat diterima masuk dan didaftarkan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melaya. Peguam Negara. Ada bantahan dari pihak Peguam Negara Yang Arif. Bahasa Malaysia. Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Jawatan Kuasa Peguam di Selangor. Yang Arif, tiada bantahan daripada Jawatan Kuasa Peguam Selangor. Oleh kerana pihak Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam di Selangor tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Noha Farzana binti Nur Azam sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melaya dan juga seterusnya memerintahkan nama Noha Farzana binti Nur Azam dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Melaya. Terima kasih, Yang Arif. Dengan itu, Yang Arif, saya memohon kebenaran Mahkamah Yang Mulia ini untuk mengizinkan pempetisyen untuk menyarungkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih, Yang Arif. Dengan izin, Yang Arif, pempetisyen ketujuh WA18-1628-10-2020 Ivy Ling Lin, sila perkenalkan diri anda. Dengan izin, Yang Arif, nama saya Ivy Ling Lin, pempetisyen ketujuh. Dipersilakan, Puan Hendon. Dengan izin, Yang Arif, saya Hendon Muhammad, saya hadir bagi mewakili pempetisyen yang terakhir daripada Yang Arif hari ini. Yang Arif, rakan-rakan saya bijaksana yang hadir bagi pihak Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur adalah seperti yang telah diperkenalkan pada awal tadi. Yang Arif, saya mohon izin untuk meneruskan persembahan saya dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Berkongsi. Your humble petitioner, my lord, Ivy Ling Lin, was born on the 12th of September 1993 in Sitiawang, the second of five children of Mr. Ling Wen Ang and Madam Ting Yong Hua. She attended school in her hometown, completing her secondary education in the year 2010. She then proceeded to Taylor's College to complete her South Australian matriculation, and upon completing this, she enrolled into Brinkfields Asia College and there proceeded to do a transfer program in law to Northumbria University, where she graduated with honours in the year 2014. She then proceeded to do certificate in legal practice course.
And in the years that followed her effort at the CLP, which was conducted by the qualifying board, she found place as paralegal in a few law firms, benefiting greatly in understanding different law aspects of law in practice. In October the year 2010, your petitioner, having completed the certificate in legal practice course, successfully proceeded to do a privilege in the firm of Messrs. Tay, Kim Tay, Salina and Co. under the guidance of my little friend, Miss Hia Ka Chong. It would appear, by all accounts, it was a fulfilling 9 months, exposing your petitioner to the law in its practical reality. Your petitioner would like to especially thank her pupil master, Miss Hia, for the advice given to the petitioner during the 9 months privilege. Your petitioner says she sincerely wishes that she would live up to her master's expectation and would flourish in her practice in the future. Your petitioner would like to thank all the seniors who were with the firm of Messrs. Tay, Kim Tay, Salina & Co. He thanks them for their guidance and for helping her whenever she has faced issues at work, for bringing joy and adding color to her life. These are the people, she says, that she will remember for life. On a personal note, my lord, your petitioner would regard this day as especially unique and special. Your petitioner indicated that she had read law because she had been one of those who did not have a love for science, but loved reading. And she wishes to especially thank the most important people in her life, her father, for teaching her to think from different perspectives, to feel for others, to be resilient, and for believing that the petitioner is capable of achieving something big. And law was obviously one of his choices. Your petitioner wishes to thank her mother, Madam Ting. Your petitioner says that she is an incredible woman. She thanks her mother for having inspired her and giving her a lot of support, and for her relentless effort in taking care of the family and being there for the family through ups and downs. Once again, your petitioner would like to thank her dear parents, Mr. Ling and Madam Ting, for their endless love, their prayers and support throughout this journey, without which the petitioner would not have been able to come this far. Your petitioner believes that she has made her parents proud. This day, your petitioner attributes to the most important people in her life. And this would include her eldest brother, Ronald, her sister, Celine, and two other brothers, Desmond and Louise. She would like to thank each of them for demonstrating her positivity, resilience, and strong character, which motivated the petitioner to not live in others' expectations, but to find her own happiness. Your petitioner wishes to thank all her siblings for the support they have provided to her throughout the years, and that it has been nothing short of a privilege being their sister. Your petitioner would also like to remember certain special people in her effort to pursue the law, and that is the firm's partner, Mr. Richard Tay, and Dato Tay Tai Yong, who have provided your petitioner with endless support and guidance throughout the 9 months. Especially would wish to remember her special friends, Asim Ng, Carlson Tao, and Li Yan Zhao. She's thankful to them for having showered her with love and treating her like their own daughter. My lord, I believe your petitioner has fulfilled all the requirements that is required of a petitioner. And I believe that every effort has been done by all those who supported her. Dengan izin yang lain, saya percaya pembicaraan adalah seorang yang layak untuk dicuba masuk sebagai pegawai bela pegawai cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya difahamkan bahawa semua surat cara dalam petisyen ini adalah lengkap, teratur dan sempurna dan tiada bantahan dari pihak pegawai negara, Majlis Pegawai Malaysia, Jawatan Pegawai Kuala Lumpur.
justru dengan Arif, dengan penuh hormat dan sukacita, saya mohon kepada Mahkamah Yang Mulia ini untuk menerima masuk dan mendaftaraikan petisyen Ivy Ling Lin sebagai peguam bela peguam calon Mahkamah Tinggi Malaya. Mohon diperkenankan. Peguam Negara. Peguam Negara. Dengan izinnya, Arif, ada bantahan dari pihak Peguam Negara. Bahasa Malaysia. Dengan izin yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Kita kuasa Peguam Negeri Selangor. Dengan izin yang Arif, jatuh kuasa Peguam Negeri Selangor tidak ada sebarang bantahan. Kerana pihak Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan jatuh kuasa Peguam Negeri Selangor tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan petisyen dan menerima masuk Ivy Ling Ling sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Ivy Ling Ling dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Ucapkan terima kasih kepada Yang Arif atas keputusan Mahkamah. Saya mohon izin bagi keputusan menyalurkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tania. Terima kasih kepada Yang Arif. Terima kasih kepada kesemua wakil jabatan dan peguam pengusul. Tahniah diucapkan kepada semua pempetisyen yang telah didaftaraikan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Diminta sekali lagi diingatkan agar tuan-puan kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai ucapan dari Yang Arif Hakim. Dengan ini, saya menjemput Yang Arif Hakim untuk memberikan ucapan. Dengan izin, Yang Arif. Terima kasih. Peguam Persekutuan Puan Arina Azmin bin Ahmad Marzuki yang mewakili Yang Berbahagia Peguam Negara, Cik Suhir Ratamalar Sandra Sikaram yang mewakili Majlis Peguam Malaysia dan Cik Jui Jiam yang mewakili Jawatankuasa Peguam Kuala Lumpur dan juga Jawatankuasa Peguam di Selangor, Puan Hindun, former Chairman of the Bar during my practicing days, which was long time ago, peguam-peguam pengusul yang lain serta tuan-tuan dan puan-puan yang dapat mengikuti sidang ini dari dalam talian. Izinkan saya memberikan sedikit ucapan kepada peguam-peguam baru yang kita raikan pada pagi ini. Sekali lagi saya mengucapkan tahniah kepada Cik Ho Jahwi, Cik Raihan Nasiha binti Rafidi, Cik Nur Sakinah binti Syahrin, Encik Muhammad Aidil Akmal bin Syaridan, Cik Nur Syairah binti Zamri, Cik Nuha Farzana binti Nur Azam dan Cik Ivy Ling Lin kerana telah diterima masuk sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Seperti tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum, petisyen kemasukan sebagai peguam bela dan peguam cara adalah satu-satunya kausa yang masih dilaksanakan secara dalam talian di seluruh negara memandangkan kepada pandemik COVID-19. Arahan ini sebenarnya mudah difahami kerana kehadiran yang ramai tidak lagi membolehkan petisyen ini didengar secara fizikal di mahkamah terbuka. Petisyen ini juga diadakan seperti norma jika petisyen ini diadakan seperti norma lama iaitu secara fizikal, ia akan mendedahkan risiko yang tinggi kepada pemegang-pemegang taruh termasuk anggota keluarga pempetisyen-petisyen. Baru sekejap, tuan-tuan dan puan-puan pempetisyen bersesuaian dengan norma baru telah memakai jubah masing-masing secara kendiri. Walaupun saya dapat lihat ada di antara pempetisyen yang menghadapi kesukaran, maklumlah belum biasa. You will take time, before long you will get it done by 2 or 3 seconds. Ini adalah satu norma baru kerana keadaan tidak membenarkan seorang itu berada dalam jarak yang terlalu dekat dengan yang lain, khususnya dengan timbulnya pelbagai varian baru sejak mutakhir ini.
Tuan-tuan dan puan-puan, dengan memakai jubah tersebut, tuan-tuan dan puan-puan telah bersetuju untuk menunaikan kewajipan sebagai seorang peguam dan mempertahankan kemuliaan profesion ini. Ini adalah satu profession yang mulia dan bermaruah. Lebih-lebih lagi, competition hendaklah juga mengetahui dan menjiwai Legal Profession Practice and Etiquette Rules 1978. Rule 16 yang berbunyi, an advocate and solicitor shall, while acting with all due courtesy to the tribunal before which he is appearing, fearlessly uphold the interests of his client, the interests of justice and dignity of the profession without regard to any unpleasant consequences, either to himself or to any other person. Apakah implikasi makna peruntukan ini? Ini bermakna seorang peguam bela dan peguam cara mempunyai tugas penting untuk mempertahankan keadilan tanpa mengira kepentingan diri, tidak terpengaruh oleh perasaan takut atau kasihan. It is interesting to note that Rule 16 uses the word fearlessly uphold three key points: A, interest of client; B, interest of justice; and C, dignity of the profession. Now, the issue here is which should be the overriding interest. Should it be your client's interest because they have entrusted you with their case and pay your legal fees? Or should it be the interest of justice because that is the reason why every one of us choose to read law in the first place? Or should it be the dignity of the profession because the legal profession seems to always take the spotlight in our community and we would like to believe that it is the most honourable profession? The learned Chief Justice Tengku Maimun in Nivesh Nair Mohan against Dato' Abdul Razak Musa, Pengurusi Lembaga Pencegahan Jenayah 2021 8MLJ 163 FC had this to say, and I quote, "We pause for a moment here to note that our case law is replete with reminders to advocates, whether from the bar or public service, of the onerous duties of those in the legal profession. The highest duty of counsel, the duty which supersedes his or her duty to his client, is his duty to the court, which remains paramount in the administration of justice. Counsel are expected to make out their client's case to the best of their abilities, but they cannot adopt the mindset that they must win at all costs if the result is misleading the court or approbating and reprobating before different panels of the court," unquote. As an advocate solicitor, you should refrain from having the attitude that to win at all costs, if by winning, it means that all the rules, regulations, law, and ethics take a back seat. Premised upon and guided by the above, the interest of justice should take center stage. How then should one uphold the interest of justice? One way is to accept the fact that life, the facts of life, that as a counsel, you cannot be winning all the cases all the time. Winning and losing is part of the game. Forgive my choice of words. And the sooner you accept this, the better you are in your practice. But our legal system is such that until you reach the final court, the court of appeal or the federal court, as the case may be, there is always room for you to pursue your client's case to its finality. So do not be disillusioned if you were to lose a case at first instance. As they say, do what you love to do and success will come naturally. But whatever you do, you must do it with passion. Find time to travel in between your busy practice. If I may suggest, you can go to Pulau Duyung in Terengganu to watch the fine craftsmanship of its local boat makers who passionately and painstakingly use traditional Malay construction elements that are totally devoid of nails. They are no ingenious. None of them went to the universities, but their sturdy handmade wooden vessels have crossed the Atlantic and Pacific Ocean many times over. This is what passion is all about. Believe me, it can move mountains. Tuan-tuan dan puan-puan, ahli keluarga dan rakan-rakan competition yang sempat mengikuti sesi ini dari dalam talian. Sebagai seorang yang datang dari Fakulti Undang-Undang, saya amat memahami bukan mudah untuk mencipta kejayaan dan lulus ijazah yang dinamakan LLB.
laluannya amat sukar dan berliku. Bak kata pepatah, angin berputar, ombak bersabung. Saya yakin ada di antara kita semasa di Fakulti Undang-Undang pernah terlintas sama ada kita telah mengambil kursus yang betul atau sebaliknya. Tetapi semua itu telah berlalu dan tuan-tuan dan puan-puan telah berjaya dengan cemerlang. Saya mengharapkan apa sahaja pilihan tuan-tuan dan puan-puan selepas ini sama ada di bidang advokasi, conveyancing, corporate, swasta atau kerajaan, tuan-tuan dan puan-puan akan berjaya dengan pilihan itu. Kepada ahli-ahli keluarga dan rakan-rakan competition yang mengikuti proceeding ini dan dalam talian, hari ini adalah hari menyambut kejayaan mereka. Raihlah kejayaan mereka. Marilah kita sama-sama mengucapkan tahniah di atas kejayaan. Apa juga pilihan tuan-tuan dan puan-puan selepas ini, Mahkamah mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat maju jaya di dalam kerjaya pilihan tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. All the best and wherever you are, always stay safe. Thank you. Terima kasih, Yang Arif. Diminta tuan-puan kekal di video masing-masing kerana terdapat sesi fotografi sebentar lagi. Boleh betulkan kedudukan anda? Thank you. Terima kasih, Arin. Alright, thank you. Congratulations, everybody. Tahniah semua pihak, tahniah competition. Good luck in your career. Congratulations, everyone. So good to see some of you movers who I know personally, Puan Itza, you know, Mr. Yap. You know, of course, mover number two.